Apa maksud penyerapan? Molekul ringkas hasil pencernaan diserap di ileum. Jadi dia nak serap, tubuh badan nak serap di usus kecil tu akan berlaku penyerapan molekul-molekul yang ringkas ni. Padahal pada awal permulaan apabila dia makan di kawasan mulut tu, dia nak pecahkan protein. Protein pecah jadi polipeptida, polipeptida jadi peptida, peptida jadi amino asid. Kemudian amino asid ni yang akan diserap oleh tubuh badan. Serap ni maksudnya apa? Serap ni daripada dalam usus dia akan masuk ke dalam salur darah. Okey, dia akan masuk ke dalam salur darah. Kemudian dia akan dihantar pergi ke seluruh tubuh badan lah melalui peredaran darah. Sekali lagi ya, penyerapan akan berlaku di usus kecil di mana molekul-molekul ringkas ataupun bahan-bahan yang telah dicernakan ni akan diserap oleh uh, usus kecil ni dan akan dibawa masuk ke dalam uh, salur darah Apabila masuk ke dalam salur darah akan beredar dalam peredaran darah untuk dihantar ke seluruh sel-sel yang ada di uh, badan ataupun di manusia tu sendiri jadi ilium ni dia panjang mestilah panjang jadi sebab apa dia panjang supaya nanti dia dapat memaksimumkan semua penyerapan yang ada semua nutrien-nutrien ataupun molekul-molekul ringkas hasil pencernaan tu dapat diserap. Kemudian lapisan dia berlipat-lipat yang dilitupi unjuran halus disebut villus. Ini secara orang um, kata apa nak bagi faham lah kalau kamu nak tengok yang detail villus tu macam mana ilium tu struktur dia macam mana kamu kena google lah ya ha. jadi kalau kita tengok kat sini sini adalah usus kecil dalam usus kecil ni ada villus. Jadi ada usus usus kecil ada villus. Villus ni bentuk macam mana? Dia bentuk macam jejari. Tak pernah nampak ya. Okey. Ha. Panjang kan usus kecil dia panjang berlipat-lipat. Kemudian di dalam tu dia ada villus. Villus ni dia akan membentuk permukaan dinding yang berjejari. Ha dia Jadi kalau besarkan ini ni besarkan villus bentuk yang macam mana bentuk dia? Dia akan bentuk yang macam ni. Ha ini. Kecik besarkan yang ni villus. V less. Okey, sekarang ni kita pergi dulu kepada struktur villus. Jadi villus tu struktur dia macam mana? Dia <coughs> mengandungi lapisan epithelium. Dia satu sel. Okey, kalau kamu tengok sini, ini adalah lapisan epithelium lah. Ini. Lapisan epithelium. Dia adalah satu sel sahaja. Jadi, maksudnya dia sangat-sangat nipis. Satu sel kan? Kita tak boleh nak bayang lah satu sel ni. Bukan tak boleh nak bayang. Kita tak boleh nak nampak dengan mata kasar lah. Kena lihat bawah mikroskop. Jadi, dia sangat-sangat nipis. Dan dia akan uh, ada berlaku di situ... Penyerapan, maksudnya di luar ni, ni, ni kawasan luar ni, ni kawasan luar ni, ni kawasan luar ni, semua ni adalah kawasan usus lah, kawasan usus. Jadi di kawasan usus ni ada apa? Ada yang ini, bahan-bahan Ini dipanggil sebagai molekul ringkas hasil pencernaan molekul-molekul ringkas hasil pencernaan. Ada apa contohnya? Ada fruktosa, galaktosa, glukosa, gal amino asid, vitamin B dan C, ada air, ada asid lemak, ada glycerol, ada vitamin A, D, E, K. Semua ni ada dekat dalam mana? Ada dalam usus. Ni, dalam usus ni. Ni, dalam ni. Ada dalam tu. Sekarang ni dia nak pergi ke mana? Dia nak masuk keluar daripada usus ni, dia nak masuk ke? Dia nak masuk ke salur darah. Okey sistem peredaran darah dia nak keluar daripada usus tu dia nak masuk ke dalam sistem peredaran darah supaya dia dapat dihantar pergi ke seluruh tubuh badan. Okey dapat dihantar ke seluruh tubuh badan. Sebab apa nak dihantar ke seluruh tubuh badan? Contohnya glukosa. Kenapa nak hantar ke telinga? Okey jadi dia nak dihantar ke telinga. Usus tu kat perut kita dekat bahagian tengah badan kita ni tapi nak dihantar ke glukosa tu ke, ke telinga sebab telinga ada sel sel tu perlu berfungsi perlu hidup dia tak boleh mati kalau tidak nanti jatuh tisu-tisu telinga tu disebabkan dia tidak dapat glukosa jatuh tu maksudnya dia rosak lah ataupun dia musnah dia tak boleh nak berfungsi ok sekarang kita lihat kepada struktur dia dulu. Padamkan dulu ni bagi elok sikit. Yang paling luar sekali kita ada lapisan epitelium. Lapisan epitelium yang ini. Lapisan epitelium. Ni sepatutnya tak ada anak panah ya. Lapisan epitelium. Jadi lapisan epitelium ni dia hanya satu sel. Kemudian di atas lapisan epitelium ni kamu nampak macam berbulu ni berbulu ni berbulu ni dipanggil sebagai microvillus berbulu tu dipanggil sebagai microvillus apa fungsi microvillus ni dia akan membesarkan lagi permukaan jadi bila ada jari, jari macam jari jemari ataupun macam bulu-bulu ni dia akan meluaskan lagi permukaan jadi dia akan meningkatkan lagi penyerapan dia luas permukaan, dia akan meningkatkan lagi penyerapan. Ada luas permukaan untuk dia serap Nutrien-nutrien yang ada Kemudian di antara uh, Sel epithelium ni Dia ada juga sel goblet Jadi di antara uh, Sel uh, epithelium Dia ada sel goblet Sel goblet ni akan rembes mucus Jadi mucus ni apa kepentingan dia Dia akan melancarkan perjalanan Okey, perjalanan bahan-bahan mineral-mineral ataupun molekul-molekul ringkas sepanjang usus kecil. Dia akan melancarkan bahan-bahan. Jadi bahan-bahan ni datang daripada mana? Datang daripada makanan yang kita makan. Kadang-kadang bukan semua makanan yang kita makan tu akan dicernakan. Contohnya kamu makan ketulan daging yang besar, kamu tak sempat nak kunyah betul-betul. Jadi bila kamu telan dia, tindakan enzim hanya kawasan luar saja jadi dia akan masuk ke duodenum akan masuk ke usus jadi bila kamu buang air besar tu nanti daging tu dalam keadaannya sedikit sahaja dicernakan bahagian luar tapi keadaan tengah dia tu masih sama lagi okay? ataupun kamu makan sayur-sayuran sayur-sayuran tak dicernakan sangat ada berapa saja yang dicernakan untuk mendapatkan vitamin tapi serat-serat daripada sayur-sayuran tu masih dalam keadaan yang sama dia akan lalu sepanjang usus kecil tu dan akan pergi ke usus besar. Okey. Jadi mucus tu akan melancarkan perjalanan bahan-bahan ni daripada usus kecil masuk ke usus besar. Jadi mucus sangat-sangat pentinglah. Ha sebab tu kadang-kadang kalau -kadang, kadang macam najis tu dia berlendir kadang najis ni. Sebab apa? Sebab adanya dibantu oleh mucus untuk dia bergerak di dalam sistem pencernaan alimentari kita, sistem salur alimentari manusia. Kemudian dia ada kelenjar usus. Di situ juga ada kelenjar usus. Okey, di kawasan ni lah. Ada kelenjar usus akan rembes jus usus. Jus usus ni adalah yang maltase, sukrase, laktase, apa lagi tadi? Lipase, erepsin, okey, yang atas ni. Erepsin, lipase. Yang ini semua akan dihasilkan oleh jus usus. Jusus-jusus akan hasilkan enzim untuk pecahkan makanan-makanan uh, kepada molekul yang paling ringkas sekali. Kemudian kita ada jaringan kapilari. Ha, uh, ini kapilari darah lah. Ini darah merah. Bukan. Darah yang beroksigen warna merah tu. Kemudian kita ada darah yang terdeoksigen. Dia akan bergerak lah. Dia akan bergerak. Kemudian darah yang terdeoksigen tu akan bawa Nutrien-nutrien pergi ke vena porta hepa dan dia akan bawa pergi ke hati. tapi tak perlu kita ulang. Jadi jaringan kapilari darah ni akan angkut hasil pencernaan. Akan angkut hasil pencernaan. Jadi maksudnya hasil pencernaan tu akan masuk ke dalam jaringan kapilari. Dan satu lagi dia akan masuk juga ke dipanggil sebagai laktil di tengah-tengah ni. Ni ha okay, tengah-tengah ni dipanggil sebagai laktil sekali lagi. Tengah-tengah ni kita ada laktil Okey. Hmm. Okey. Eh. Kalau nak panah ni nampak, itu adalah laktil. Dia akan angkut titisan asid lemak dan gliserol. Jadi sekarang ni kita ada bahan-bahan yang dicernakan. Maksudnya bahan yang molekul paling ringkas sekali. Jadi molekul paling ringkas ni kita boleh bahagi kepada dua. Kalau kamu ingat balik pada pergerakan bahan merentas membran plasma tu, Bahan terbahagi kepada dua, iaitu bahan terlarut air ataupun tak terlarut lipid. Bahan terlarut lipid, okay? Jadi ini ataupun tak terlarut, tak larut lipid. Bahan tak terlarut lipid, okay? Jadi dia bahan terlarut air lah. Satu lagi bahan terlarut lipid. Jadi kita pergi pada bahan terlarut lipid. Bahan terlarut lipid ni dia lipid. Asasnya dia boleh uh, dilarutkan, dia boleh bercampur dengan lipid. Contohnya dia boleh bercampur dengan minyak. Jadi kamu kena ingat plasma membrane. Jadi ini sel kan? Tisu epitelium, sel epitelium ni dia sel. Maksudnya bila dia sel, plasma membrane dia tu adalah fosfolipid bilayer ataupun dua lapisan fosfolipid. Jadi plasma membrane plasma adalah dua lapisan fosfolipid. Jadi, dua lapisan fosfolipid. Dua lapisan fosfolipid. Sebabkan dia dua lapisan fosfolipid, dia lipid. Bahan ni bahan yang terlarut lipid. Jadi, dia tak perlu susah-susah payah. Dia boleh terus cross. Dia boleh merentas terus tisu epithelium tu dan masuk ke dalam laktil. Boleh terus masuk ke dalam laktil. Apa bahan tu? Bahan tu adalah asid lemak, gliserol, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Bukan vitamin adik ya, tak ada dalam dunia ni nama vitamin adik. Dia satu-satu sebenarnya. Sekali lagi, bahan terlarut lipid ni disebabkan dia punya molekul tu, dia punya keadaan tu dia larut dalam lipid dan dia bersesuaian dengan sel tu sendiri iaitu dui lapisan fosfolipid pada membran plasma dia boleh secara resapan ringkas bergerak merentas jaringan kapilari merentas membran plasma di tisu epitelium sel epitelium terus masuk ke dalam laktil jadi sini akan masuk ke dalam laktil Laktil ni adalah sistem peredaran lah. Sistem peredaran juga. Dia salah satu sistem peredaran. Nanti kita akan tengok sistem peredaran laktil ni macam mana. Dalam bab yang seterusnya lah nanti. Ada lah bab. Kemudian kita ada bahan terlarut air. Jadi bahan terlarut air ni, dia, kalau molekul dia molekul kecil, okay, ha, molekul kecil, contohnya macam oksigen, karbon dioksida. Jadi tak ada masalah, dia boleh resapan ringkas. Macam air sendiri, dia boleh resapan ringkas. Tapi kalau dia molekul-molekul yang besar, dia tak boleh. Dia tak boleh bergerak merentas tisu epitelium. Jadi dia tak boleh bergerak merentas tisu ataupun sel epitelium. Okey, dia tak boleh bergerak merentas sel epitelium. Sebab tu kalau macam fruktosa, dia RB. RB tu maksudnya apa? Resapan berbantu. Dia perlu dibantu oleh protein liang. Okey, resapan berbantu. Glukosa akan melalui pengangkutan aktif, galaktosa pengangkutan aktif, IC amino pengangkutan aktif vitamin ni dia akan bergerak bersama air. Air ni bergerak secara apa? Osmosis. Jadi semua bahan ni akan masuk ke dalam akan masuk ke dalam jaringan kapilari. Akan masuk ke dalam jaringan kapilari. Akan merentas uh, sel epitelium melalui Uh, keadaan pengangkutan-pengangkutan yang sangat spesifik. Sekali lagi, kalau fruktosa resapan berbantu akan dibantu oleh protein liang. Glukosa akan melalui pengangkutan aktif. Galaktosa akan pengangkutan aktif. Asid amino akan pengangkutan aktif. Vitamin B dengan C ini akan bergerak bersama dengan air. Air bergerak macam mana? Air bergerak secara osmosis. Semua ni akan masuk ke dalam jaringan kapilari. Jadi dia tak masuk ke laktil. Laktil ni hanya bahan yang terlarut lipid akan masuk ke dalam laktil. Jadi kemudian bahan-bahan tu kalau uh, jaringan kapilari dia akan bawa bahan-bahan yang terlarut air ni pergi ke mana? Dia akan dibawa pergi ke hati oleh salur darah. Jadi salur darah tu nama dia apa? Vena porta hepa. Salur darah tu nama dia apa? Vena porta hepa. Bahan-bahan terlarut air ini akan masuk ke jaringan kapilari darah akan pergi ke hati melalui ataupun dibawa oleh vena porta hepa vena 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 jadi vena ni adalah salah satu salur darah vein okey kemudian untuk laktil pula dia akan bawa bahan terlarut lipid ni asid lemak glycerol vitamin A D E K pergi masuk ke dalam salur limfa tapi salur limfa ni pula ni salur limfa akan bawa semua bahan-bahan tu pergi ke ductus Storex akan masuk ke vena subcarbical kiri nampak tak? hujung sekali walaupun dia masuk ke salur limfa, dia tetap akan masuk ke salur darah iaitu vena tetap akan masuk ke vena kalau kamu dulu belajar waktu tak asli katan 2, 3 ke 1 ke dia ada vena cava kan ada vena-vena vein dia selalunya vein ni akan bawa darah yang tidak ada oksigen dia salur peredaran darah. Jadi maksudnya nak tak nak apa ni molekul ringkas hasil pencernaan ni semua nak tak nak dia kena akan masuk dalam sistem peredaran darah. Jadi bila dia masuk dalam sistem peredaran darah akan dihantar pergi ke seluruh sel-sel yang ada di tubuh badan manusia. Sebab apa sel-sel tu memerlukan molekul-molekul ringkas ni untuk menjalankan fungsi dia. Apa contoh fungsi dia? Dia nak menghasilkan ATP dalam proses respirasi sel sel tu perlukan uh, glukosa glukosa perlu dipecahkan untuk jadi ATP ataupun dia nak gunakan amino asid untuk penghasilan hormon ataupun uh, enzim jadi dia perlu juga beredar diangkut oleh darah tersendiri.